Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, wallahi la garabatu Rasulillah ahabbu ilayya an asila min qarabati. Saya lebih suka menyambung tali kerabat, hubungan tali kerabat dengan Rasulullah, dengan ahli keluarga Rasulullah, melebihi daripada ahli keluarga saya. Mau beli baju anak? Yuk cek toko kita di Shopee, Salwa Abdillah 96 atau Join Kids. Di dalam orang berjihad, di dalam orang berperang, jangan menyangka kemenangannya dicapai adalah hasil daripada perjuangannya, tapi ianya pertolongan daripada Allah yang diberikan kepada orang yang berjuang. Yang pertama, jadi yang menurunkan kemenangan adalah Allah. Yang memberikan kemenangan adalah Allah. Kalau yang menurunkan kemenangan dan sukses dalam perang itu adalah Allah, hasil kemenangannya pun juga ditentukan oleh Allah juga. Hasil daripada kemenangan itu berupa harta rampasan perang yang mengagihkan juga Allah. Terpulang kepada Allah untuk mengagihkannya macam mana? Macam kita, walillahil mathalul a'la, kita punya duit. Khalas, agaknya kalau orang itu yang punya duit sebelum meninggal dunia, dia kenal dengan satu orang yang berjasa kepada dia. Baik itu mungkin dokter, atau ada orang yang dia pernah menyelamatkan dia daripada satu kesusahan yang bukan ahli waris. Dia ingin memberikan hadiah kepada orang itu daripada hartanya. Tapi kalau dia meninggal dunia, harta itu akan menjadi hak ahli waris. Dia tak punya hak lagi. Apa dia buat? Dia buat berwasiat 1/3 daripada harta saya untuk si fulan bin fulan yang membela saya, yang mendidik saya, yang menyelamatkan saya. Selebihnya menjadi hak ahli waris. Terpulang kepada dia, itu duit-duit dia. Tapi batasannya adalah 1/3 untuk dia boleh berikan kepada sesiapa sahaja yang dikehendaki olehnya. Selebihnya 2/3 adalah untuk ahli waris. Harta rampasan perang, bahkan langit dan bumi adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Terpulang kepada Allah. Walaupun yang berperang itu ada 1000 orang contohnya, bukan 1000 orang itu berhak untuk mengambil semua harta rampasan perang. Tidak. Ianya milik Allah, terpulang kepada Allah untuk atur bagaimana harta rampasan perang. Diatur oleh Allah daripada keseluruhan harta rampasan perang, 1/5 milik Allah. Yang selebihnya dibagikan kepada kepada orang yang ikut dalam peperangan. Ini untuk kita nak memahami falsafah kenapa yang berperang itu adalah sekian orang, diambil 1/5 diberikan kepada yang tidak ikut perang. Contohnya hak Allah Subhanahu wa taala. 1/5 yang menjadi hak Allah dibagi 5 untuk Rasul, untuk ahli keluarga Rasul, untuk anak-anak yatim, untuk orang miskin dan orang kehabisan bekal. Jadi 1/5 dibagi juga kepada 5 golongan. Jadi masing-masing mendapat 1/5 daripada 1/5. Namanya khumusil khumus. 1/5 daripada 1/5. 1/5 milik Allah dibagi 5. 1/5 yang milik Allah Subhanahu wa taala bukan bermakna ada harta diasingkan terus diberikan kepada Allah, tidak demikian. Semua yang ada di alam ini miliknya Allah Subhanahu wa taala. Namun sebahagian menafsirkan diambil sebahagian itu yang menjadi miliknya Allah digunakan untuk menjaga Ka'bah, rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Nak renovate, untuk dibersihkan, untuk dijaga, maka diambil diberikan untuk kegunaan Ka'bah. Sebahagian mengatakan demikian, sebahagian mengatakan tidak. Maksud milik Allah itu adalah milik Rasul. Yani 1/5 diserahkan kepada Rasul, 1/5 keluarga Rasul, 1/5 anak-anak yatim, 1/5 orang miskin, 1/5 untuk orang yang bermusafir yang kehabisan bekal. Yang untuk Rasul ini Nabi tidak ambil, Nabi serahkan kepada ahli keluarganya daripada istri-istri Nabi SAW. Ada pula yang mengatakan Nabi mendapatkan peruntukan 1/5 ini merujuk kepada siapa yang menjadi pemimpin daripada kaum muslimin mendapat 1/5 daripada harta rampasan perang
yang dibagi 5 tadi. Walaupun Nabi wafat, siapa menggantikan Nabi, dia mendapatkan 1/5 daripada 1/5, karena dia menggantikan posisi Nabi sebagai pentadbir kepada negara. Siapapun yang mentadbir, maka dia mendapatkan 1/5. Jadi ada beberapa pendapat tentang yang milik Nabi 1/5 ini, adakah khas untuk Nabi atau keluarga Nabi, istri-istri Nabi, ataupun kepada yang menggantikan Nabi sebagai khalifah. Yang kedua adalah untuk ahli keluarga Nabi. Ahli keluarga Nabi dimaksudkan di sini adalah Banu Hashim dan Banu Muttalib. Keluarga keturunan Bani Hashim dan keluarga keturunan Bani Muttalib. Baginda Rasulullah bersabda, "Nahnu wa Banu Hashim syai'un wahid." Kita dengan keluarga Bani Hashim satu. Keluarga Bani Hashim dan Banu Muttalib satu. Maksudnya di sini adalah dua keluarga ini, keturunan Bani Hashim termasuk Nabi, keturunan Bani Muttalib, kedua-dua ini sentiasa bersama sebelum Islam dan setelah Islam. Yani sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi, mereka bersama. Maksudnya bersama di sini saling mendukung, saling membela, saling memberikan manfaat. Setelah datangnya Islam, yakni setelah Nabi diangkat menjadi Nabi pun juga, mereka masih menyokong kepada Nabi. Maka Nabi menghargai pengorbanan Bani Hashim dan Bani Muttalib kepada Nabi dalam pembelaannya, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan keistimewaan kepada keluarga Bani Hashim dan Bani Muttalib untuk diberikan peruntukan daripada harta rampasan perang 1/5 daripada 1/5. Ianya adalah memberikan gambaran bahwasanya Allah mengambil berat tentang ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga diberikan peruntukan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak lain dan tidak bukan oleh karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni dijaga haknya oleh Allah Subhanahu wa taala hatta kepada ahli keluarganya. Walihada dalam ayat ini menggambarkan bagaimana khususiyah yang diberikan oleh Allah kepada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, "Wallahi la garabatu Rasulillah ahabbu ilayya an asila min qarabati." Saya lebih suka menyambung tali kerabat, hubungan tali kerabat dengan Rasulullah, dengan ahli keluarga Rasulullah, melebihi daripada ahli keluarga saya. Apa sebabnya? Menyambung hubungan silaturahim dengan ahli keluarga Rasulullah, menggembirakan Rasulullah, maka ianya adalah satu perbuatan mulia karena menggembirakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-yatama, selain daripada ahli keluarga Nabi yang diberikan peruntukan, al-yatama, anak-anak yatim. Kemudian al-masakin, golongan orang miskin, dan ibn sabil, orang musafir yang kehabisan bekal. Di sini harta rampasan perang diuraikan oleh Allah Subhanahu wa taala cara pengagihannya. 4/5 diberikan kepada al-muqatilin atau orang yang berjihad dalam peperangan itu. Agihan ini kata Allah, in kuntum amantum billah, kalau kamu beriman kepada Allah. Dicabar oleh Allah. Mungkin orang ada yang tak suka, kita yang berperang, apa pula orang lain kena ambil? Apa pula orang-orang miskin kena ambil tak ikut berperang? Apa pula itu musafir yang kehabisan bekal ambil harta rampasan perang sementara tak ikut dalam peperangan? Ingat, kalau kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah agihkan macam ini. Kamu beriman, kena ikut. In kuntum, dicabar oleh Allah Subhanahu wa taala. In kuntum amantum. Kalau kamu beriman kepada Allah dan juga kepada Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada hambanya, supaya tak ada sesiapa yang ikut dalam peperangan mempersoal dan mempertikai kenapa ahli keluarga Nabi dapat peruntukan daripada peperangan sementara tidak ikut perang. Kenapa anak-anak yatim boleh dapat harta rampasan perang sementara tidak ikut perang? Kenapa orang miskin boleh dapat harta rampasan perang walaupun tidak ikut perang? Kenapa musafir boleh dapat sementara tidak ikut perang? Ini hak Allah. Kalau kamu beriman kepada Allah, ini agihan Allah Subhanahu wa taala. Allah bila mana mengagihkan dan mengeluarkan arahannya, sami'na wa ata'na. In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli syai'in qadir wallahu a'lam.